Sementara itu, bagi mempersiapkan tenaga kerja di Malaysia menghadapi pelaksanaan perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA. Majikan di Malaysia disaran mempergiatkan program bagi meningkatkan kemahiran dan produktiviti pekerja masing-masing. Pengarah Eksekutif Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia, Datuk Syamsuddin Bardan berkata, TPPA akan memberi kebebasan kepada syarikat luar untuk memasuki pasaran Malaysia. Justru, syarikat tempatan perlu bersedia untuk menghadapi saingan yang lebih sengit. We need to be competitive, and in order to do that, of course, we don't have to have so many people producing our goods. We need to reduce the number of people producing our goods, but at a possibly use higher technology, use more machine, automated machine, so that we can be competitive in that sense. Yeah, we can control our costs. Beliau ditemui pada sidang media sempena pelancaran laporan kaji selidik kadar gaji eksekutif dan bukan eksekutif bagi tahun 2016. Peratusan kenaikan kadar gaji bagi pegawai eksekutif dijangka menurun sebanyak 5.57% tahun depan berbanding 5.97% tahun ini. Namun, peratusan kenaikan gaji bagi golongan bukan eksekutif dijangka meningkat sebanyak 5.51% berbanding 5.44% ketika ini.